Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi mawala wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم ارزقنا يا ربي فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Para jemaah hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita sama-sama dapat bersua kembali di dalam waktu yang insya-Allah diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga mudah-mudahan kita berdoa, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa-dosa kita dan merahmati kehidupan kita, berkatkan rumah tangga kita dan melindungi kehidupan kita. Dan juga kita doakan untuk kedua orang tua kita, moga-moga senantiasa dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita juga berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memelihara guru-guru kita di mana jua mereka berada. Dan juga sama-sama kita berdoa dengan berkat bulan Syaban, bulan yang mulia ini, bulan yang dijelaskan Syahrun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bulannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat wabak penyakit COVID-19 ini ataupun coronavirus dan dikembalikan kehidupan kita di muka bumi Allah taala ini sedia kala. Amin, Allahumma amin. Sebelum saya meneruskan pengajian kita pada setiap hari Selasa, kuliah hadis di Masjid Al-Abdul Razak, akan tetapi dengan keadaan seperti ini, maka kuliah ini dipindahkan. Sekarang ini saya berada di rumah saya, ya, di rumah saya. Ingin saya berkongsi pendapat dengan semua para jemaah sekalian bahawasanya besok malam merupakan malam yang agung, malam yang mulia, malam yang sangat-sangat berkah, kerana malam besok apabila azan maghrib, maka mulalah dia dengan disebut dengan Lailatun nisf min Sya'ban, malam separuh daripada bulan Sya'ban, ataupun sudah kita faham dengan kita sebut nisfu Sya'ban, ya. Nisfu itu artinya separuh, ya. Sya'ban adalah bulan Sya'ban, yang mana diperjelaskan dalam beberapa keterangan. Bahkan Al-Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala ataupun nama beliau Muhammad bin Idris Syafi'i radhiyallahu anhu memperjelaskan ada 5 malam yang Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menolak, ya, la tarud. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak menolak permohonan hambanya. Apa dia? Malam pertama adalah malam daripada malam bulan Rajab. Malam kedua adalah malam Jumaat. Malam ketiga adalah malam nisfu Sya'ban. Malam keempat malam Aidul Fitri, iaitu malam hari raya Aidul Fitri. Dan malam yang kelima adalah malam Aidul Adha, malam hari raya haji. Maka diperjelaskan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa hambanya itu, sampai diperjelaskan dalam hadis, ketahuilah
bagi barang siapa yang memohon keampunan, maka fa'aghfirullah, kata Allah Ta'ala, maka aku akan mengampunkannya, ya. Dan barang siapa yang memohon taubat, maka aku terima taubatnya. Barang siapa yang memohon rezeki kepada aku, fa'arzukulah, maka akan aku rezekikan kepada mereka sehinggalah terbitnya matahari. Oleh yang demikian, para alim ulama kita, terdapat banyak sekali hadis-hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memperjelaskan tentang kemuliaan malam nisfu Sya'ban ini. Oleh yang demikian, dengan begitu mulia sekali malam ini, ya, sebenarnya banyak sekali amalan-amalan yang digalakkan untuk kita mengamalkannya pada malam nisfu Sya'ban. Bukan hanya dengan kita membaca Yasin 3 kali saja, ya, seperti lumrahnya, kebiasaannya jumhurul ulama, mereka selalu bila datang bulan nisfu Sya'ban, ya, mereka akan membaca Yasin 3 kali selepas maghrib, dan habis daripada membaca Yasin, mereka akan apa? Mereka akan baca doa nisfu Sya'ban, ya. Dan habis daripada membaca Yasin, baca doa nisfu Sya'ban, mereka melaksanakan solat sunat tasbih. Dan sampai ada juga keterangan-keterangan para alim ulama itu, ya, diperjelaskan ada sampai menghidupkan malam nisfu Sya'ban ini dengan mereka melaksanakan ibadah solat sunat sebanyak 100 rakaat. Ya, lama, banyak, ya, banyak, ya. Ada juga ulama-ulama memperjelaskan demikian. Maka dengan adanya waktu yang penuh dengan berkah ini, waktu yang penuh dengan kemuliaan ini yang Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada kita, apa yang seharusnya kita buat? Kita perlu mengambil, ya, kita perlu mencermati, dan kita perlu terima dengan sebaik-baik mungkin, dan kita terima anugerah dari Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kita beribadah pada Allah Ta'ala. Dengan diantaranya kita beribadah, iaitu kita melaksanakan pembacaan surah Yasin, kita membaca doa nisfu Sya'ban, ya, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ya, sampailah diperjelaskan sehingga pada malam tersebut, ya, hidupkan malam tersebut dengan kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apatah lagi, mentelah lagi kita lihat dalam keadaan sekarang ini, yang bahawasanya bukan hanya di negara kita, tetapi sudah jadi global, dunia, ya. Walaupun masih ada sedikit kawasan-kawasan yang tidak terkena dengan wabak penyakit ini, tetapi sudah hampir satu dunia. Maka ini peluang untuk kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk apa? Beribadah kepada Allah Ta'ala dan bermohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar ibadah, dengan sekuat-kuat ibadah, bagaimana mengamalkan apa yang telah diaturkan dan apa yang telah disampaikan oleh, yang pertama sudah pasti, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua adalah apa? Kita tidak ketemu dengan Rasulullah, kita tidak jumpa dengan Rasulullah. Rasulullah sudah lihat berapa jaraknya kita dengan Rasulullah, 1441 tahun, iaitu tahun bulan Islam. Berarti Rasulullah sudah wafat 1441 tahun. Jauh kita ketinggalan. Jadi bagaimana cara untuk kita mengamalkan ajaran Rasulullah? Iaitu kita mengikuti apa yang telah disusun oleh para alim ulama kita, ya, disusun oleh para alim ulama kita. Maka dengan itu saya mengajak kepada semua para jemaah yang menyaksikan live streaming ini, ya, untuk sama-sama kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala pada esok malam, ya. Dan jangan lupa para jemaah sekalian, kita jangan lupa berpuasa juga, ya. Kita jangan lupa berpuasa, ya.
Besok disunahkan juga kita berpuasa, kerana pahalanya adalah apa? Pahalanya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita setahun yang lalu dan mengampunkan dosa kita setahun yang akan datang. Ini yang diperjelaskan, ya. Jadi kita niat sekarang ini hari Selasa, besok malam nisfu Syaban. Hari ini kita niat sekarang ini, ya, bahawasanya kita akan berpuasa esok hari malam nisfu Syaban, ya, dan besok dan kita berpuasalah. Habis daripada azan maghrib kita buka puasa, habis buka puasa solat maghrib, habis solat maghrib bacalah surah Yasin dengan doa nisfu Syaban sebanyak 3 kali. Hakadha, begitulah yang diajarkan oleh para alim ulama, ya, para alim ulama. Hakadha, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat doa kita, memustajabkan doa kita, memakbulkan doa kita. Amin, Allahumma amin. Para jemaah hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti tadi saya memperjelaskan bahawasanya pada setiap hari Selasa saya akan mengadakan pengajian hadis daripada kitab Riyadhus Salihin yang disusun oleh Imam An-Nawawi rahimallahu taala, yang mana kuliah hadis ini adalah bertempat di Masjid Al-Abdul Razak di Jalan Ismail. Akan tetapi kerana keadaan tidak mengizinkan, maka kuliah itu sekarang dipindahkan ke rumah saya dan dilaksanakan secara online. Maka kita pun telah sampai kepada bab yang ke-40, ya, bab masih lagi kita membicarakan berkenaan tentang bab berbakti kepada orang tua dan mempererat ataupun menyambung silaturahim, ya, antara keluarga. Maka sampailah kita kepada hadis yang hadis yang ke-19, ya, hadis yang ke-19. Baginda Nabi SAW bersabda, an Abi Abdillah Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jiharan ghaira sirrin yaqulu inna ala abi fulanin laysu bi awliyaihi innama waliyallahu wa salihul mu'minin walakin lahum rahimun abulluha bibalaliha, muttafaqun alaih, wa lafdhu lil Bukhari. Artinya dari Abu Abdullah, iaitu Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma, moga-moga Allah Subhanahu wa taala meridai kedua-duanya. Ia berkata, qala sami'tu, aku telah mendengar, ya, aku telah mendengar. Mendengar siapa? Iaitu Nabi SAW bersabda, jiharan. Apa maksud jiharan? Secara jahar, secara terang-terangan. Berarti apa? Lantang, ya, berarti kuat, ya, semua orang boleh dengar. Ghaira sirrin, dengan tanpa disembunyi-sembunyikan lagi, dengan tanpa dirahsiakan lagi. Yaqul, iaitu Nabi bersabda, inna ala abi fulan, sesungguhnya keluarga Abu Fulan itu laisu bi auliyai, bukannya kekasihku, hanya senya kekasihku itu ialah Allah dan kaum mukminin yang saleh, tetapi mereka itu ada hubungan kekeluargaan denganku yang saya akan membasahi dengan air mata, iaitu saya mempereratkan ikatan kekeluargaan dengan mereka. Muttafaqun alaih, sedang lafadznya daripada Imam Bukhari. Hadis ini mengajarkan kepada kita bahawasanya agama Islam sangat menitik beratkan berkenaan tentang
selain daripada ibadah solat 5 waktu dan hukum-hukum syariat yang lain, agama Islam sangat menitik beratkan berkenaan tentang silaturahim. Kerana dengan orang itu mempereratkan silaturahim, tidak memecah belahkan orang, ya, tidak merosakkan hubungan orang, maka sesungguhnya orang ini apabila memperkukuhkan hubungannya, maka dia di bawah naungan Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi SAW menasihatkan kepada kita, ya, dan Nabi SAW memperingatkan kepada kita dengan secara terang-terangan bahawasanya berkenaan tentang silaturahim ini tidak perlu untuk kita nak melaksanakan secara sembunyi-sembunyi, perlu untuk kita laksanakan secara terang-terangan, kerana ia juga merupakan salah satu daripada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dan juga ia termasuk di dalam salah satu daripada sifat-sifat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sesuai juga bila kita sebut seperti ini, saya teringat saya sepotong syair di dalam bahasa Arab, dan ia juga merupakan kalam mutiaranya seorang wali Allah besar, iaitu Sayyidul Imam Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Di dalam kitab diwannya memperjelaskan, alaika bitaqwallahi bisirri wal alan wa qalbaka nadhifhu minar rijsi wad daran. Maksudnya, hendaklah kamu ataupun ke atas kamu wahai anak Adam, sehendaknya melaksanakan ketakwaan kepada Allah Ta'ala bisir, dengan secara diam-diam tanpa orang mengetahui, ataupun wal alan, dengan secara terang-terangan. Terang-terangan, bagaimana maksud terang-terangan? Ya, salah satu cara melaksanakan sifat ketakwaan terang-terangan seperti apa yang dijelaskan oleh Rasulullah sini. Dan lagi satu caranya apa? Kalau sudah sampai waktunya untuk kita sujud kepada Allah Ta'ala, maka laksanakan. Tak perlu untuk kita tunggu-tunggu, tak perlu untuk kita memperlambat-lambatkan, tak perlu kita untuk mungkin apa, tak kena gaya lah, itulah ini. Lah, ini bukan ajarannya. Ajarannya apa? Kalau sudah sampai waktunya, ya sudah, bismillah, tawakkal ala Allah. Dan di samping itu, bila kita melaksanakan ketakwaan secara rahsia ataupun secara terang-terangan, Al-Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad meneruskan lagi syairnya dengan beliau memperjelaskan, wa qalbaka, dan hati kamu wahai anak Adam, nadhifhu, bersihkanlah, minar rijs wad daran. Rijs ini kotoran-kotoran, daran perkara-perkara yang boleh apa? Menggelapkan hati kita, merosakkan amal ibadah kita. Salah satu daripadanya ialah apa? Orang tidak suka mempereratkan silaturahim. Orang suka selalu apa? Melaksanakan bermusuh-musuhan antara satu dengan lain. Ya. Kadang-kala kita lihat zaman sekarang orang suka menyebarkan fitnah. Orang suka menipu orang. Dan bila apa sudah terjadi demikian, akhirnya apa? Selama ini orang ini, yang si A dengan si B, tak pernah bertengkar, tak pernah ada perselisihan faham, tak pernah ada huru-hara, tetapi dengan perbuatan si A dengan B bertengkar, A dengan B, sampai terjadi permusuhan, kezaliman, sampai terjadi mengeluarkan kata-kata yang kesat. Ini bukan ajaran agama Islam. Ini bukan ajaran Nabi Muhammad SAW. Seharusnya apabila kita lihat ada benda yang mungkar, ada benda yang sebenarnya tidak boleh dibiarkan benda tersebut, kerana apabila dibiarkan, ia akan merebak dan ia akan merosakkan ciri-ciri seorang mukmin, boleh mengkotorkan agama ini,
boleh mencemarkan akhlak Nabi SAW, maka seharusnya sebagai orang Islam, orang yang beriman sejati betul-betul, seharusnya apa? Menghalang benda ini, stopkan benda ini, tak boleh diteruskan. Nabi SAW mengajarkan kepada kita, Nabi bersabda, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Barang siapa di antara kamu yang menyaksikan perkara mungkar, maka hendaklah ia mencegah kemungkaran itu dengan tangan. Maksud dengan tangan itu iaitu apa? Bukan dengan pukul, tumbuk orang ke apa, bukan. Maksud dengan tangan adalah apa? Dia itu mencegah dengan dia ada kekuasaan, maka gunakan kuasa dia, stop benda tersebut. Kata. Dan Nabi memperjelaskan lagi, ya, fa illam yastati', dan apabila dengan kekuasaan tangan kamu tidak mampu, falyughayyirhu, ya, falyughayyirhu apa, fa illam yastati', fa illam yastati' fa bilisani. Apabila tak mampu dengan kekuasaan dengan tangan, maka rubah dengan apa? Dengan lidah. Bagaimana dengan lidah ni para jemaah sekalian? Allah Subhanahu wa taala berikan kita lidah. Untuk apa lidah ini? Di samping untuk lidah ini digunakan untuk kita bercakap, tapi bercakaplah kita dengan percakapan yang betul. Salah satu cara bercakap dengan yang betul adalah apa? Kita di dalam agama Islam diperbolehkan nampak satu benda mungkar, marah. Nasihat dengan cara yang baik, ya. Kita boleh marah, tapi marah kerana Allah, bukan kerana marah kerana nafsu. Ada orang mau menegakkan kebenaran, mau menghapuskan kemungkaran, dia marah ikut hawa nafsunya dan mengeluarkan kata-kata yang kesat, maki hamun sana sini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabi memperjelaskan ud'u ila sabab di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala memperjelaskan kepada kita untuk kita apa? Bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Gunakan kebijaksanaan. Ya. Ya, memang kadang-kala orang yang sedang ditimpa kesusahan, ya, jadi dia marah, ya. Siapa yang tak boleh terima, ya, kalau seseorang itu tidak buat salah, tahu-tahu dituduh dia buat salah, pasti marah dia. Pasti marah. Ya. Tapi marah itu perlu dikawal. Kerana syaitan ini khabith, syaitan ini jahat. Dia boleh masuk ke dalam saluran darah kita. Ini syaitan. Ya. Kalau dengan lidah pun tak mampu kita nak buat, apa Nabi SAW menjelaskan? Fa illam yastati' fa biqalbi. Maka kalau dengan lidah pun kau tak mampu, maka rubahlah dengan hati. Bagaimana dengan hati? Maksud dengan hati berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan maksud juga dengan hati apa? Kita tidak suka perbuatan dia itu. Ya, tak suka kita perbuatan dia. Tadi Nabi nasihatkan kepada kita dengan tangan, tak mampu dengan tangan, dengan lidah, tak mampu dengan lidah, dengan hati. Baik, kalau dengan lidah pun dah tak boleh juga dah. Ya? Lidah pun dia tak boleh dah. Nabi jelaskan apa? Zalika adhaful iman. Itulah dia yang dijelaskan selemah-lemahnya iman. Berarti ada juga sebahagian dari para alim ulama memperjelaskan apa? Maka kalau dengan tangan tak apa, dengan tangan tak jalan, ya, sedang cakap tangan tak load. Ya, lidah tak load, hati pun tak load. Akhirnya apa? Memang tak ada harapan lah. Gitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah. Hakadha, ya, hakadha. Hadis yang seterusnya pula diperjelaskan. Wa an Abi Ayyub Khalid bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu an. Anna rajulan qala, ya Rasulullah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni al-jannah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa tuqimus shalah wa tu'tuz zakah wa tasilur rahim. Ini dia. Apa maksud dia? Dari Abu Ayyub
iaitu Khalid bin Zaid Al-Ansari radhiyallahu an, bahwasanya ada seorang lelaki yang berkata kepada Nabi SAW, "Ya Rasulullah, beritahukanlah kepada saya suatu amalan yang mana amalan tersebut akan memasukkan saya ke dalam syurga." Maka Nabi SAW menjawab, ya, berarti apa para jemaah sekalian? Bila diperjelaskan, ya, bila dia tanya kepada Nabi SAW, maka ini suatu apa? Menunggu jawapan yang dari Nabi SAW, yang pasti jawapan tersebut tidak salah. Dan bila orang itu menerima jawapan Nabi dan mengamalkannya, pasti dia masuk ke syurga. Hakata. Mudah-mudahan kita semua dimasukkan ke dalam syurga, dipimpin oleh Nabi SAW, menyeberangi jembatan Sirat sampai masuk ke syurga Jannatul Firdaus. Amin Allahumma amin. Apa yang diajarkan oleh Nabi SAW? Nabi bersabda, ya, ta'budullaha wa la tusyriku bihi syai'ah. Ta'budullah, sembahlah kamu Allah, dan janganlah kamu menyekutukan Allah itu dengan sesuatu apapun. Itu yang pertama. Yang kedua, Nabi memperjelaskan apa? Wa tuqimus shalah, dan dirikanlah solat, tunaikanlah solat, laksanakan solat, ya. Dan juga Nabi SAW memperjelaskan wa tu'tiz zakah, dan apa? Dan tunaikanlah zakat. Dan terakhir Nabi jelaskan wa tasilur rahim, dan sambungkanlah ataupun pereratkanlah ikatan silaturahim ataupun ikatan kekeluargaan. Kita lihat para jemaah yang dirahmati Allah, banyak sekali faedah-faedah yang boleh kita dapat dari hadis Nabi SAW ini. Seorang lelaki datang pada Nabi SAW, seperti apa yang diriwayatkan oleh Sayyidina Khalid bin Zaid Al-Ansari ini. Langsung tanya kepada Nabi SAW, "Ya Rasulullah, khabarkan kepada aku, ceritakan kepada aku, ajarkan kepada aku amalan yang mana amalan tersebut dapat masukkan aku ke dalam syurga." Apa jawapan Nabi yang telah kita dengarkan bersama? Lihat, Nabi SAW menasihatkan kepada kita, dan kita pun sedia maklum, ia merupakan syariat Allah Ta'ala. Dan bila ia nasihat Nabi, berarti apa? Merupakan satu nasihat yang agung, suatu nasihat yang mulia, suatu nasihat yang Masya Allah, kerana datang dari Nabi SAW. Maka seharusnya kita jaga ini. Satu, Nabi SAW jelaskan, hendaklah engkau menyembah Allah Ta'ala dan jangan menyekutukan Allah Ta'ala dengan sesuatu apapun. Maksud sembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini, seperti apa yang kita tahu, iaitu kita perlu taat, sam'an wa ta'atan kepada Allah Ta'ala. Allah perintahkan kita untuk solat 5 waktu, maka laksanakan solat 5 waktu. Allah perintahkan kita untuk melaksanakan syariat-syariat yang lain, maka laksanakan. Allah menyuruh kita untuk menyembah Allah, berarti taat kepada Allah, dan jangan kita goyang taat itu kepada Allah Ta'ala. Dan Nabi SAW memperjelaskan wala tusyriku bihi syai'ah, dan jangan kamu menyekutukan Allah Ta'ala. Senang cakap, jangan kamu syirikkan Allah Ta'ala. Syirik ni pun kena hati-hati para jemaah sekalian. Zaman sekarang ada orang, dia tidak sangka yang dia itu sebenarnya melakukan satu kesyirikan. Contoh, apabila dia melihat seseorang itu beramal ibadah
kadang-kala dia mempersendaguraukan, mempersendaguraukan orang yang melaksanakan ibadah tersebut. Mempersendaguraukan maksudnya bagaimana? Ya, contoh kalau orang itu sembahyang, dia bilang, alah kau ni macam betul je sembahyang. Macam itulah dia. Ya. Orang itu berpuasa, ya alah tunggulah bulan Ramadan baru puasa. Ini puasa sunat aja. Apa penat-penatkan diri? Walaupun itu bukan puasa wajib tu. Seperti besok ini, ya, kita berpuasa malam ni kita niat, ya. Walaupun dia bukan suatu puasa yang wajib, tapi ia suatu amalan yang baik sekali, yang tak seharusnya kita tinggalkan. Orang itu melaksanakan suatu ibadah seperti dia melaksanakan ibadah haji, ibadah umrah, ya. Seharusnya bila kita lihat orang yang melaksanakan ibadah haji, ibadah umrah, kita tumpang gembira. Kita tumpang gembira dengan apa? Kita ikut antarkan sampai ke airport, ya. Kadang-kadang kita datang rumahnya, ya. Kita bilang, nanti awak kalau sampai dekat tanah haram doakan saya, ya. Mudah-mudahan saya pun dapat sampai, ya. Allahu Akbar. Sebut-sebut tanah haram para jemaah sekalian. Allahu Akbar. Rindu saya kepada Masjidil Haram, rindu ke Masjid Nabawi, rindu ke Masjidil Aqsa. Allahu Akbar. Tapi apakan daya, sekarang semua tertutup, ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala pelihara Masjidil Haram, ya Allah. Allahumma hafaz Masjidil Haram, wahfaz Masjidil Aqsa, wahfaz Masjidil Nabawi, ya Allah. Amin, Allahumma amin. Tapi orang ini bagaimana? Dia mempersendaguraukan orang yang melaksanakan ibadah haji, melaksanakan ibadah umrah. Alah, baru sikit belajar agama dah nak pergi haji, macam betul aja. Kan ada orang seperti itu. Ya. Ada orang sembahyang, laksanakan sembahyang 5 waktu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Apa dia bilang? Engkau asyik sembahyang aja, tapi tak kaya-kaya pun. Ini perlu hati-hati. Ini syariat Allah Subhanahu Wa Taala yang tak boleh diperbuat main-main. Kadang-kala ada kan sebahagian daripada masyarakat kita seperti itu, mempersendaguraukan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kalau dibiarkan dan berterusan dia happy buat demikian, dia boleh syirik itu. Sebab apa? Memperlecehkan hukum Allah Taala, mempermain-mainkan hukum Allah Subhanahu Wa Taala. Haram hukumnya. Perlu diberikan nasihat orang seperti itu, diberikan peringatan, tak boleh main-main. Dan Nabi SAW memperjelaskan apa? Wa tuqimus shalah, dan dirikan sembahyang. Dirikan sembahyang berarti apa? Laksanakan sembahyang. Maksud dari laksanakan sembahyang ini, Nabi SAW menasihatkan kepada kita agar supaya kita ini bagaimana? Jangan ponteng sembahyang. Jangan, lagi satu, jangan suka masbuk, tak mau. Walaupun jangan salah faham para jemaah sekalian. Walaupun di dalam hukum fikih itu ada memperjelaskan, kalau kita tertinggal rukun ke tertinggal takbiratul ihram dengan imam ke begini ke, ya, maka kita begini caranya sembahyang, begini. Walaupun ada keterangan makmum masbuk, itu ada keterangannya, ya. Dan ada orang lagi jelaskan apa? Tak apalah, kau tak dapat sembahyang kan? Okey, tak payahlah sembahyang, qada aje. Itu salah. Tak boleh seperti itu. Ya, tak boleh seperti itu. Kalau sudah masuk waktu, tidak boleh dibiarkan waktu itu seperti itu. Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Allah Taala jelaskan, sesungguhnya ibadah solat itu telah ditetapkan waktunya oleh Allah SWT ke atas setiap orang-orang yang beriman. Ada orang kadang-kala dia bermusafir, dah masuk waktu, tak sembahyang. Transit, duduk di airport, tunggu dia punya next flight, ada toilet dan sebagainya, tapi tak sembahyang. Jelas apa? Tak apalah, nanti kita sampai dekat tempat destination kita, nanti kita qada ajalah. Tak boleh. Ini salah. Fahaman seperti ini salah. Dan juga jangan kita sangkakan yang bila kita qada ni, berarti dah habis lah. La. Dosa tetap dosa.
Apa erti qada para jemaah sekalian? Erti qada, sebahagian daripada kita memahami qada itu dengan apa? Ini saya dah qada, saya dah ganti sembahyang dah. La. Qada ini para jemaah sekalian memberikan kita peringatan supaya kita jangan lepaskan waktu. Ini maksud qada. Jangan punting, jangan tak sembahyang, tak boleh. Haram hukumnya. Wa imma kita di mana sekalipun, kita di bulan, di bintang, di matahari, apa, kita di laut, di darat, di udara, sakit tak sakit, ya, baring di hospital dan sebagainya, wajib sembahyang. Tak ada ceritanya orang itu tak perlu solat. Kata. Dan Nabi SAW memperjelaskan apa lagi? Wa tu'tiz zakah, dan laksanakan ataupun tunaikan zakat. Wa tu'tiz zakah. Zakat di sini seperti apa yang kita faham. Sebentar lagi datang bulan Ramadan, laksanakan zakat fitrah. Ya. Ada orang selalu tanya dengan saya, Ustaz, zakat fitrah ni macam mana kita nak bayar ni Ustaz? Apakah kita bayar yang murah punya ke, ataupun yang paling mahal ke, ataupun pertengahan ke? Kita lihat para jemaah sekalian, lihat awak sendiri, lihat bagaimana kehidupan awak. Kalau sekiranya awak mampu untuk makan yang mana makanan tersebut, ya alhamdulillah, ya, lauk pauk je semua cukup lengkap, ya, dan everything in order ada, maka janganlah bayar RM3.5, janganlah bayar RM4.5, bayarlah lebih sikit, RM7.5 ke berapa ke, ya. Tapi kalau memang awak adalah kalau kita dalam keadaan orang-orang fakir miskin, orang-orang susah, dan kita mempunyai kemampuan untuk bayar zakat, bayarlah zakat yang ringan. Jangan sampai kita tidak bayar zakat, haram hukumnya. Nah, timbul juga pertanyaan, macam mana kita nak bayar zakat tahun ni, masjid tutup. Ya. Para jemaah yang dirahmati Allah, agak-agak sekarang ni macam mana awak boleh ikut saya punya kuliah sekarang ni? Sebab apa? Ada live streaming, ada online. Kita menggunakan talian yang disebut dengan internet. Maka begitu juga zakat boleh dibayar secara online. Ya, boleh dibayar secara online. Awak boleh langsung ke Majlis Agama Islam Singapura, ada di websitenya itu. Ataupun sebahagian daripada masjid-masjid ada di websitenya itu. Ya, bayar secara online, bayar secara. Kalau kita boleh bayar kan kadang-kala kita kan beli barang, tapi beli barangnya kita tak pergi kedai, kita duduk rumah, ya, kita beli barang online. Contoh, kita makan, kita beli Food Panda, kita beli Grab Food, ya. Kita beli barang-barang seperti kita beli di Lazada, kita beli di Q10 dan sebagainya, ya, dan sebagainya lah, ya. Macam mana cara kita bayar? Kita bayar online, ya. Kita bayar online. Kadang-kadang bila kita nak beli barang tersebut, kita tanya, awak ada pay now tak? Pay lah, apa lagi tunggu? Jangan pay later ataupun jangan sampai don't pay. Kata para jemaah yang dirahmati Allah. Maka tidak ada satu sebab yang seseorang itu tidak dapat melaksanakan hukum syariat Allah Ta'ala. Allah kalau dah tetapkan untuk ia melaksanakan hukum syariat tersebut, maka pasti akan menjadi senang bagi seorang hamba itu melaksanakannya. Maka laksanakan. Ya, hakata. Dan perkara yang terakhir, Nabi SAW memperjelaskan, amalan yang boleh masukkan kita ke dalam syurga adalah apa? Mempereratkan hubungan silaturahim. Mempereratkan hubungan silaturahim sesama keluarga. Ya. Maksud sesama keluarga di sini, mempereratkan hubungan silaturahim ialah apa? Kita berjumpa antara satu dengan lain. Ya. Sekarang, Ustaz, tak boleh jumpa Ustaz. Sebab apa? Sekarang ini tengah musim COVID-19 ni Ustaz. Macam mana ni Ustaz? Ya. Macam mana cara dia? Ya. COVID-19 Ustaz, kita tak boleh jumpa ni Ustaz.
Siapa cakap tak boleh jumpa? Boleh jumpa. Tapi bagaimana? Jumpa di rumah. Tak perlu jumpa di luar. Berarti kita kena keluar rumah? Tak ada. Saya pun rindu dengan apa? Ibu mertua saya. Rindu dengan makcik-makcik, pakcik-pakcik saya, ya. Rindu dengan apa, sepupu-sepupu saya, anak-anak murid saya, kawan-kawan saya. Bagaimana? Kita boleh WhatsApp. Ya, kita boleh apa lagi? Kita boleh video call. Masya Allah. Ya. Kita boleh sekarang, kita boleh FaceTime, kita boleh WhatsApp video call. Sekarang boleh kita gunakan application Zoom. Masya Allah, la ilaha illallah. Ada pengajian saya yang saya gunakan Zoom, ada. Sebatas berapa orang saja yang dikhususkan, ada. Ya. Maka kalau tak boleh kita jumpa kerana keadaan sekarang ini, ya, virus sekarang ini, okey, call, video call. Assalamualaikum, apa khabar? Baik, sihat? Masya Allah. Orang yang jauh tu kita boleh nampak, ya. Saudara mara kita mungkin yang bukan ada di Singapura, mungkin ada di luar Singapura. Mungkin sebahagian dari apa, family para jemaah ada di Malaysia, ada di Australia, ada di tanah Arab, ya, dan sebagainya. Kita boleh, Assalamualaikum, Masya Allah. Apa? Mempereratkan hubungan silaturahim. Lagi satu perkara mempereratkan tasilur rahim, kata Rasulullah SAW, mempereratkan hubungan silaturahim. Apa dia para jemaah sekalian? Maafkan orang. Ini bab ni susah sikit para jemaah sekalian, ya. Tak kita tak orang. Kadang-kadang orang bilang, ustaz tak kena. Ustaz kena batang hidung ustaz. Barulah ustaz tahu macam mana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tak ada ustaz. Selagi dia tak datang rumah saya, tak melutut di depan saya, aduh, la haula wala quwata illa billah. Ustaz, minta maaf, nama dia jangan sebut. Berdesing telinga saya. La haula wala quwata illa billah. Mana satu ajaran seperti ini mengajarkan kepada kita? Nabi SAW seorang Nabi yang Masya Allah. Nabi SAW bagaimana? Dia seorang pemaaf, ya. Dia seorang yang senang memaafkan orang. Kita lihat kisah-kisah di bulan Rajab saja terbukti kisahnya, ya. Ada suatu malam disebut dengan Amul Huzun, tahun sedih, yang mana Nabi meninggalnya istrinya yang tercinta Sayyidatina Khadijah radhiyallahu an, pamannya Abu Talib, ya. Dan Nabi berangkat ke Taif dilempar dengan batu, ya. Ada sampai Nabi sedang solat tetapi mereka meletakkan perut unta najis di bahu Nabi, dan Nabi balik dan dibersihkan oleh Sayyidatina Fatimah radhiyallahu an. Nangis Sayyidatina Fatimah. Cuba kita buka sejarah Islam, buka hadis-hadis Nabi SAW, buka Al-Quran, datangkan satu surah, satu juz, satu bab di dalam hadis dan sebagainya, yang mana Nabi SAW itu mengajarkan kepada kita untuk kita tu balas dendam perbuatan orang. Kita tahu, bila sebut tentang ini para jemaah sekalian, di zaman Nabi SAW terjadi satu peperangan, ya, peperangan yang kedua, iaitu peperangan Uhud, ya, yang terjadi gugurnya, ya, pakcik Nabi SAW, ya, iaitu Sayyidina Hamzah radhiyallahu an. Siapa yang bunuh Sayyidina Hamzah? Yang membunuh Sayyidina Hamzah radhiyallahu an adalah Wahsy. Wahsy ini adalah orang, senang cakap, seperti orang Negro ataupun orang yang berkulit hitam para jemaah sekalian, ya, yang ia merupakan merupakan hamba yang Hindun, ya, Hindun marah sebab Abu Jahal mati di perang Badar. Maka Hindun mengupah Wahsy untuk apa? Untuk bunuh Sayyidina Hamzah. Maka akhirnya bila terjadi peperangan yang begitu dahsyat sekali antara orang Islam dengan orang kafir Quraisy di kawasan Uhud, ya, bagi para jemaah yang pernah melaksanakan ibadah haji, ibadah umrah, pasti tahu keadaan Uhud tu, ya, bagaimana, ya. Akhirnya
Wahsy ini orang yang pandai melempar lembing. Maka dia pun lempar lembing tersebut masuk ke dada Sayyidina Hamzah dan gugur syahid Sayyidina Hamzah. Bila dah wafat Sayyidina Hamzah, mati Sayyidina Hamzah, dilaporkan kepada Hindun. Hindun masih tak percaya. Apa dijelaskan oleh Hindun? Mati? Mana? Tunjukkan kepada aku, kata. Maka bila tunjukkan, ni Hamzah, kata. Ya. Hindun apa jelaskan kepada Hamzah? Hey Hamzah, bangunlah sekarang kau, bunuh aku, kata. Ini dalam keterangan sejarah Islam banyak ini. Sampai-sampai diperjelaskan apa? Hindun marah dengan Sayyidina Hamzah, dia ambil jantung Sayyidina Hamzah, digigit. Dia nak telan tapi tak boleh telan, keluar balik. Akhir-akhir bila terjadi Fathul Makkah, ya, terbuka kota Mekah, Wahsy ini yang diupah oleh Hindun membunuh Sayyidina Hamzah, memeluk agama Islam. Dan turun ayat Allah Subhanahu wa taala yang memperjelaskan la taqnatu min rahmatillah. Jangan kamu berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada Nabi balas. Oh ini bunuh pakcik aku, bagi sini aku sembelih kau hidup. Ada? Tak ada. Nabi tak balas. Ini akhlak Nabi SAW. Maka begitulah dia. Jadi kalau orang buat dak kat kita, buat benda salah kat kita, walaupun benda salah besar lah, sudahlah. Kadang-kala manusia ni susah kadang-kala. Buat satu benda salah, disimpan, diingat. Dan, jangan sebut nama dia, teringat perbuatan segala macam. Satu soalan. Apa faedah yang kita dapat? Saya pun ada, para jemaah sekalian. Orang buat kesalahan besar pada saya ada. Saya pun ada buat salah pada orang juga. Tapi, sudahlah, maafkan. Yang paling baik apa, para jemaah sekalian? Yang paling baik adalah apa? Ya. Kalau orang itu ada buat salah dengan kita, diajarkan dalam agama Islam, hatta para alim ulama aslafuna salihun radhiyallahu anhum ajma'in mengajarkan kepada kita, kalau orang itu ada salah dengan awak, tak perlu tunggu orang itu datang minta maaf, awak ampunkan dia, maafkan dia. Ini yang diajarkan oleh Nabi SAW. Sudah, maafkan dia. Ya pasti waktu awak marah tu, awak pasti panggil dia. Mungkin awak mengamuk dengan dia, marah dia ke apa ke, kedebak-kedebuk ke, ya. Mungkin bagi dia sebiji apa. Tak maaf, tak banyak gurau-gurau kita, ya. Dan sebagainya, pasti marah. Ya. Tapi lepas tu, sudah, maafkan sudah. Maafkan sudah. Nah, begini seharusnya kita. Tapi itu zaman sekarang orang susah nak memaafkan tu seperti satu benda yang wow. Hakadha, begitulah dia, para jemaah yang dirahmati Allah. Maka hadis tersebut mengajarkan kepada kita apa? Nabi SAW menasihatkan kepada kita. Datang seorang lelaki tanya kepada Nabi SAW, ajarkan aku, ya, amalan-amalan yang boleh masukkan aku ke dalam syurga. Maka Nabi nasihatkan, sembah Allah, jangan menyekutukan Allah, ya. Dirikan solat, laksanakan zakat, ya. Dan sambunglah silaturahim. 4 perkara. Very simple, para jemaah sekalian. Senang nasihat Nabi SAW untuk kita amalkan. Maka oleh yang demikian, sesuai dengan bulan Sya'ban, sesuai dengan bulan nisfu Sya'ban yang kita akan sama-sama melaluinya pada esok hari, maka malam ini sebelum kita tidur, para jemaah sekalian, niatlah kita yang bahawasanya kita ampunkan semua kesalahan-kesalahan yang mana orang pernah melaksanakan, yang mana ada orang yang pernah membuat salah pada kita, kita ampunkan. Baik orang itu kenal kita ataupun orang itu tak kenal kita, ya, dan sebagainya, kita maafkan mereka sudah, para jemaah sekalian. Jadi kita tutup buku yang lama ni, tutup, buang, buka buku baru yang cantik, yang mana buku baru tersebut tidak ada satu kotoran kecil pun di dalam buku tersebut. Hakadha.
Dan di samping itu juga para jemaah sekalian, bersiap sedialah kita besok untuk sama-sama beribadah pada Allah Subhanahu wa taala. Maka insya-Allah besok, insya-Allah selepas daripada solat maghrib, para jemaah boleh mengikuti, kalau nak ikut, saya baca Yasin 3 kali, doa nisfu Sya'ban, dan juga saya akan baca tarhib Ramadan insya-Allah. Boleh ikut saya di insya-Allah besok sekitar selepas maghrib. Mungkin insya-Allah saya akan mula sekitar mungkin sejurus habis solat maghrib, saya akan mula jam 7.30 gitu, saya akan mula insya-Allah. Kita sama-sama beribadah. Boleh ikut saya melalui live streaming nanti insya-Allah di Facebook Majlis Rasulullah ini, dan sama-sama kita berdoalah para jemaah yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memperdengarkan munajat-munajat kita, doa-doa kita, permintaan-permintaan kita. Baik para jemaah yang dirahmati Allah, berhubung dengan saya rasa cukuplah selama hampir-hampir 1 jam kita punya kuliah ini, maka saya cukupkan sampai di sini, dan mohon maaf kepada semua para jemaah yang menyaksikan live streaming ataupun yang akan menyaksikan secara recording nanti. Kalau sekiranya dalam penyampaian saya ada terkasar bahasa dan sebagainya, dan kita nak masuk pada malam nisfu Sya'ban, saya menyusun 10 jari, saya mohon maaf dan mohon ampun kepada semua para jemaah sekalian. Dan kalau di antara para jemaah ada yang pernah saya buat salah kepada mereka, saya mohon ampun dan maaf. Dan kalau para jemaah juga mungkin ada tak sengaja pernah buat salah pada saya, maka pada malam hari ini saya nyatakan saya maafkan semua kesalahannya, dan mudah-mudahan kita semua dimasukkan di dalam syurganya Allah Ta'ala, iaitu Jannatul Firdaus bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhir kalam dari saya, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana faghfir lana dhunubana innaka ra'ufur rahim. Allahumma barik lana ma baqiya min syahri Sya'ban. Ya Allah, berkatkan kami pada sisa-sisa bulan Sya'ban, wa ballighna Ramadan, dan sampaikan kami ke bulan Ramadan ya Allah. Ballighna Ramadan ya Allah, sampaikan kami ke bulan Ramadan ya Allah. Wa ballighna Ramadan, dan sampaikan kami ke bulan Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.